Jauhi orang yang memutuskan hubungan kekeluargaan sebab aku mendapatinya terlaknat di 3 tempat dalam kitab Allah. Maknanya Al-Quran dah sebut orang yang memutuskan silaturahmi ini atau silaturahim ini dilaknat Allah. Na'udzubillah min zalik. Kalau kita nak dapat redha Allah bukan nak dapat laknat Allah. Okay? Rasulullah bersabda, barang siapa yang ingin dipanjangkan umurnya. Okay? Barang siapa yang ingin dipanjangkan umurnya, nak panjang umur, apa kita kata, nak dapat dipanjangkan umur, diluaskan rezekinya dan dijauhkan dari mati secara tidak baik, maka hendaklah dia bertakwa kepada Allah dan hendaklah dia menyambung hubungan kekeluargaan. Ini hubungan kekeluargaan mahal ni. Hadis riwayat Abdullah bin Imam Ahmad dan Hakim. Ini kekuatan. Maknanya siapa yang rasa-rasa pertama tadi nak panjang umur. Panjang umur boleh jadi umurnya panjang. Ataupun panjang umur kerana kebaikannya menyebabkan namanya disebut-sebut. Okay? Ataupun disebabkan jasanya. Sebab itu kita ulama'-ulama' dulu panjang umurnya kerana kata kalau Imam Ghazali dia meninggal di umur 40 tapi sampai sekarang hidup meniti di bibir semua orang kerana hasil karya yang ditinggalkannya. Ataupun kita kata kekuatan kejahatan, jahat sangat. Kalau Fir'aun sampai sekarang hidup dalam minda orang kerana walaupun dia jahat terlaknat kerana dia terkena sebab jahatnya. Itu yang kita kata panjang umur. Panjang umur yang berkah atau panjang umur yang terlaknat. Okay? Kemudian tadi kita kata pertama panjang umur, kedua diluaskan rezeki, kemudian dijadikan dia mati tidak secara tidak mengelak daripada mati secara tidak baik, maka hendaklah dia bertakwa kepada Allah dulu, artinya beriman sungguh-sungguh, dan hendaklah dia menyambung hubungan kekeluargaannya. Jangan sekali-kali mengaku kata aku dengan kau dah tak ada apa-apa dah. Aku tak ngaku kau dengan adik aku tak ngaku kau dengan kakak aku. Jangan. Itu terlaknat besar. Itu maka hidup jadi susah, rezeki jadi berat. Jadi kita kata siapa nak panjang umur, siapa nak rezekinya luas, maka sambutlah atau panjangkanlah atau hubungi silaturahmi. Okey. Kemudian kita kata Rasulullah bersabda lagi, tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim ini tidak akan masuk syurga. Ya Allah. Maksudnya orang yang memutuskan hubungan kekeluargaan, Allah kata, Nabi pesan tidak masuk syurga. Ini yang kita paling takut. Oleh itu jangan ambil mudah. Jangan ambil mudah, tak kisah keluarga, tak kisah adik-beradik, tak kisah anak beranak, tak kisah macam banyak sangat tak kisahnya. Hati-hati. Kalau kita hanya mementingkan diri sendiri saja, kita bimbang. Kita paling takut. Okay? Kemudian kita kata Rasulullah bersabda lagi, kita kata apa? Sesungguhnya rahmat tidak akan turun. Rahmat tidak akan turun kepada kaum yang pada mereka ada orang yang memutuskan hubungan kekeluargaan. Ya Allah. Siapa yang banyak bergaduh, mutus satu rahmi, maknanya tak bercakap, tak suka, tak tegur. Okey, dengan keluarganya. Okey. Maka rahmat Allah tidak akan turun. Tak ada cinta Allah, tak ada kasih sayang Allah turun. Bermakna satu kaum itu, kalau ada orang yang begitu, makanya masyarakat itu atau kelompok itu berada dalam keadaan yang sangat tidak menggembirakan. Tak turun rahmat Allah, tak ada kasih sayang Allah. Ini yang kita kata tempat-tempat yang tidak berkah, tidak berkah. Bila ini terjadi, berbagai bencana datang. Itu yang kita takut. Sebab itu kita kata di antara sebab mengapa COVID-19 ni sangat lama berada bersama kita kerana terlalu banyak benda-benda mungkar yang kita buat, terlalu banyak benda-benda yang dilarang Allah yang kita buat. Termasuklah selain daripada tak jadi orang bertakwa, kemudian dia juga menyambung untuk membuat dosa-dosa memutuskan silaturahmi. Okey? Tadi kita katakan hadis riwayat Al-Balhaqi. Okey, Baihaqi. Maknanya kita kata oleh kerana itu semua kita, semoga Allah merahmati kita, menyambung hubungan kekeluargaan dan kita tidak memutuskan hubungan dengan mereka sebab perbuatan itu termasuk dosa paling besar dan pembalasannya akan disegerakan di dunia. Siapa yang memutuskan silaturahmi, maknanya apa dia kata tadi?
tak dapat rahmat Allah, itu yang paling takut. Ya, kemudian kita kata dosa paling besar, antara dosa paling besar, dan pembalasannya disegerakan di dunia. Okey, sebab itu jangan kata aku tak ngaku kamu begini, aku tak nak jawab saudara kamu lagi, kamu bukan saudara aku. Oh, jangan. Jangan mudah-mudah nak putuskan. Jangan mudah-mudah mengaku kita dia bukan saudara. Jangan. Kerana ini kita kata dosanya paling besar. Okey? Dan yang kita paling takut, dosa balasannya datang ke masa kita masih di dunia. Masih di dunia. Ini sebab tu jangan mudah-mudah dendam. Kalau pemarah, kalau sakit hati sangat pun tolonglah maafkan. Walaupun tidak depan dia, dalam hati kita aku dah maafkan adik aku tu. Okey, maknanya kita terus memaafkan kerana kita tak tahu kita mati bila. Kalau kita tak memaafkan, kita sangkut dengan orang. Jadi dia mahsyar besok tempatnya orang yang paling banyak tak tahu nak cari kat mana. Oleh itu belajarlah lambat marah dan cepat memaafkan. Lambat marah dan cepat memaafkan. Ini kekuatan. Kemudian pembalasannya akan disegerakan di dunia, di samping juga siksa berat dan azab teramat pedih yang disiapkan Allah untuk orang-orang yang memutuskan hubungan kekeluargaan tersebut di akhirat. Di dunia dah kena dah, dan di akhirat lagilah teruk, lagilah banyak, lagilah berat. Okey? Kemudian kita kata Rasulullah bersabda lagi, tidak ada dosa yang lebih pantas, lebih layak untuk disegerakan pembalasannya oleh Allah. Tak ada dosa yang patut disegerakan oleh Allah terhadap pelakunya di dunia, di dalam dunia, di samping apa yang dipersiapkan di akhirat kelak daripada perbuatan zalim dan memutuskan hubungan silaturahim. Orang yang zalim dan orang yang memutuskan silaturahim. Hadis riwayat Tirmizi, riwayat Abu Daud dan juga Ibnu Majah, Hakim. Okey. Maka sekali lagi kita nak ingatkan balik, memutuskan boleh dengan perkataan, boleh dengan sikap, boleh dengan pemikiran, boleh dengan cara, boleh dengan cara dengan perlakuan dan sebagainya. Okey? Ada orang dia tak kata dia putus tapi tak nak berjalan, tak nak jumpa, tak nak bercakap, tak nak bersembang. Kalau jumpa buat macam tak tahu. Itu pun sudah kepada bunga-bunga. Bunga-bunga untuk kita zalim dan bunga-bunga untuk kita memutuskan silaturahmi. Sebaiknya seorang yang menyambung hubungan dengan keluarga sekalipun mereka tidak menyambungnya hubungan itu menghubungan itu dan buat baik pada mereka sekalian, mereka tidak pernah orang yang tidak pernah menyambung, tidak pernah kisah pasal hubungan silaturahim. Okey, orang yang tidak kisah, okey, maka sabda Nabi kata apa? Bukan orang yang menyambung hubungan keluarga itu adalah orang yang membalas baik terhadap orang yang buat baik padanya. Akan tetapi orang yang menyambung hubungan silaturahmi, okey, itu adalah orang yang apabila diputuskan hubungannya, dia justru menyambungnya. Maknanya sekali lagi kita kata yang paling baik, kita nak jadi orang yang paling baik ialah orang yang orang dah putuskan dah, aku tak nak ngaku kamu nadi aku. Jangan. Tapi dia juga berusaha, dia pergi juga rumah abang dia pergi juga rumah kakak dia, tak kisahlah apa kakak nak cakap, apa abang nak cakap. Okey, nak maki ke nak apa ke, dia tak peduli. Yang penting dia nak menyambung silaturahmi. Maka itu di antaranya kita kata orang paling baik. Okey. Hadis riwayat Al-Bukhari, Abu Daud dan At-Tirmizi. Maka kalau orang tak nak kita, jangan kita pun tak nak orang. Kalau dia benci kita, jangan kita benci dia. Sebab itu kita kata orang yang baik itu ialah orang yang sentiasa orang nak putus, dia nak menyambung. Ini kekuatan. Dalam sebuah riwayat, seorang lelaki pernah berkata pada Rasulullah, okey, sesungguhnya aku mempunyai keluarga yang aku selalu menyambung hubungan dengan mereka. Namun mereka justru memutuskannya. Ini seorang lelaki berjumpa Rasulullah. Okey, dalam hadis, Al-Hadis, di akhir riwayat ini, baginda bersabda kepada laki-laki itu, sentiasa kamu mendapat pertolongan dari Allah selama kamu melakukan hal tersebut. Maknanya, orang tu tak suka dia tapi dia nak menghubungkan juga. Orang tak nak dengan dia nak juga. Kakak kata aku tak ngaku kamu adik aku tak ngaku abang ke apa ke benda ke. Dia tetap berusaha. Maka dia tetap dapat kebaikan. Okey, sentiasa mendapat pertolongan dari Allah. Allah akan banyak mudah dapat pertolongan. Okey.
Hadis sahih, okey, diriwayatkan oleh Muslim. Okey, maksudnya terus berbakti dan menyambung hubungan dengan kerabat dan juga dengan keluarga, itulah mereka-mereka yang okey, orang yang dikatakan paling rugi, orang yang paling terlaknat, kita kata orang yang mendapat laknat dari Allah tadi ialah orang-orang yang tidak kisah, orang yang tidak mengambil berat tentang hubungan silaturahim. Maka sekali lagi sebab itu Allah pesankan keutamaan, apa kita kata, satu daripada syarat atau satu daripada tanda, satu daripada sebab hamba-hamba kita, hamba Allah masuk syurga, ialah pertama tadi kita kata orang yang kita kata bertakwa, orang yang menjaga hubungan dengan ibu ayah, dan orang yang menjaga silaturahim dengan keluarga-keluarganya. Maka sekali lagi kita nak bangun balik mereka itu. Maknanya orang buat buruk dengan kita, orang tak nak dengan kita, tapi kita tetap berusaha untuk menyambung silaturahmi. Ini di antara orang yang paling banyak mendapat pertolongan dari Allah, mudah dapat pertolongan dari Allah. Ini kekuatan yang kita nak. Okey, pertolongan dari Allah selagi kita terus berusaha menghubungkan diri kita dengan kerabat, dengan keluarga yang terputus. Jadi jangan bila kata-kata aku tak nak jumpa engkau, kita pun terus diam. Jangan. Kita berusahalah supaya kita mampu balik untuk berjumpa, kita dapat minta maaf dan kita berkunjunglah sebagaimana apa yang kita mahu, kerana kita buat bukan kerana dia, tapi kita buat kerana Allah, kerana kita takut jadi hamba Allah yang terlaknat.